Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada sidang penonton rancangan Tanya Ustaz TV9 biar tahu jangan keliru pada pagi ini. Selamat pagi. Good morning uh how are you today alhamdulillah mudah-mudahan didoakan agar setiap penonton semua berada dalam kesihatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu taala alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan pada hari ini 9 9 maaf 10 Oktober 2017 kita sekali lagi bersiar langsung di Studio Glenmarie Syak Alam untuk uh, satu rancangan yang tidak asing lagi sebenarnya di kalangan rakyat Malaysia tak lain tak bukan tajalah Ustaz TV9 di mana pada hari ini kita akan membincangkan satu tajuk yang cukup dekat dengan kita di mana kita semua pun inginkan benda ini inginkan perkara ini jadi insyaallah segala persoalan yang anda ingin ajukan pada hari ini kita akan rungkaikan satu persatu insyaallah jadi tuan-tuan dan puan-puan hari ini kita akan bincangkan tajuk berkaitan dengan syafaat baginda Sallallahu Alaihi Wasallam iaitu syafaat Rasulullah tak lain tak bukan bersama dengan saya Al-Fadil Ustaz Nur Effendi Hamid kita. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam Sihat, warahmatullahi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, semalam kita berbincang tentang kiamat sudah dekat. Bila mana berlakunya kiamat ni tuan-tuan? Datangnya pula ke satu lagi fasa iaitu di mana di padang masyar kita semua inginkan syafaat daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Tapi adakah syafaat itu hanya di padang masyar? itu akan kita jawab sebentar lagi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum itu uh, saya nak war-warkan sekiranya pihak penonton ada sebarang persoalan ingin diajukan kepada kami di studio, boleh untuk menghubungi kami secara terus di talian 03 5569-0349 ataupun boleh bertanyakan soalan melalui aplikasi WhatsApp di talian 011-1692-3296 ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh untuk menunjukkan soalan melalui laman media sosial rasmi kami di Tanyalah Ustaz TV9 main page uh, di Facebook kami. Nampak gambar saya dengan Ustaz FND kita. Nampak ruangan komen di bawah. Tanyakan, ajukan soalan anda di kawasan tersebut. Uh, di, di ruangan tersebut insyaAllah. Jadi Ustaz, untuk permulaan Ustaz, insyaAllah sekadar untuk mukadimah pada pagi. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. wa la udwana illa ala zalimin. Al Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian. Kehidupan kita di dunia ini adalah kehidupan yang sementara. Kehidupan akhirat adalah kehidupan yang kekal abadi. Semalam kita telah membincangkan kiamat sudah dekat. Apabila berlakunya kiamat, tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang hormat Allah Subhanahu taala sekalian, maka kita akan dibangkitkan ke satu alam yang baru, satu kehidupan yang baru. Kerana kehidupan kita bukanlah kehidupan yang mana habis di dunia ini sahaja. Seperti mana yang kita tahu apabila ditiup sangka yang pertama, maka akan binasalah segala makhluk Allah Subhanahu wa taala kecuali apa yang Allah Subhanahu taala telah tetapkan. Kemudian ditiup lagi sangka yang kedua, maka akan dibangkitkanlah manusia. Kemudian ditiup lagi sangka -kala. yang ketiga, maka akan berkumpullah manusia di padang mahsyar. Pada ketika itu, tuan-tuan, puan-puan, para penonton yang rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. Semua manusia daripada Adam alaihi salam hinggalah ke bayi yang terakhir yang dilahirkan atas muka bumi ini. Begitu juga para jin. Semuanya berkumpul di padang mahsyar. Pada hari itu, ada hari yang paling menakutkan hari yang paling menakutkan semua pihak hatta para anbiya alaihi salatu wasalam pun akan takut pada hari itu kerana pada hari itu adalah hari yaumiddin yang kita baca Malik yaumiddin Allah pemilik hari akhirat pada hari itu Allah subhanahu wa taala sebelum dibangkitkan manusia itu waktu semua mati Allah subhanahu wa taala Tanya mana aina mutakabbirun aina jabbarun? Mana mereka yang dulu dahulu sombong waktu hidup di dunia? Mana mereka? Tidak ada. Kemudian Allah SWT wa isytiharkan anal malik. Akulah raja pada hari ini. Akulah raja. Tidak ada siapa yang boleh melakukan sesuatu pada hari ini kecuali dengan izin aku. Allah Subhanahu wa taala akan membuat satu keputusan sama ada orang itu masuk neraka ataupun syurga. Maka pada ketika itu tuan-tuan puan-puan rahimat Allah Subhanahu taala sekalian, manusia semua mengharapkan sesuatu. Harapan mereka supaya mereka selamat. Maka di situlah berlakunya syafaat yang akan membantu umat manusia pada ketika itu. Wallahu a'lam. Oh, jadi Ustaz, berbalik pada persoalan ni Ustaz kita pada hari ini membincangkan tentang tajuk syafaat Rasulullah Ustaz. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi Ustaz, syafaat Rasulullah ni adakah berlaku sewaktu mana kita masih lagi hidup dekat dunia ni ataupun berlaku selepas mana kita dah di alam akhirat nanti Ustaz? Silakan. Hmm, baik. Para penonton yang hormat Allah Subhanahu taala sekalian, syafaat apa yang dimaksudkan dengan syafaat sebelum Hmm. Itu, ya? Syafaat ni sebenarnya adalah uh, Nabi adalah satu sokongan, oh, sokongan, sokongan. syafaat ni bahasa mudahnya sokongan lah, sokongan daripada sesuatu pihak kepada pihak yang lain untuk membantu satu pihak yang lain, yaitu Nabi saw memberi syafaat, memberi sokongan kepada satu pihak sama ada Allah subhanahu wa taala ataupun pada pihak yang lain supaya membantu satu pihak yang disyafaati. Jadi syafaat ini sebenarnya terbagi pada dua dari sudut zaman, dari sudut masa. Iaitu syafaat dunia dipanggil dan yang kedua syafaat ukhrawiyah syafaat di dunia itu sokongan Nabi saw ataupun sokongan sesiapa yang boleh juga disebut juga syafaat tetapi apabila kita nisbahkan kepada syafaat Nabi khusus untuk Nabi saw di dunia ini lagi Nabi saw boleh memberi syafaat suatu bagi oh. dia hidup iaitu memberi sokongan hmm. memberi uh, galak, memberi sokongan pada satu pihak untuk satu pihak pihak yang disyafaati itu dapat bantuan daripada pihak yang lain itu dipanggil syafaat dunia duniawi. iaitu duniawi nabi hmm. saya memberi sokongan di di dunia ini itu sama ada muslim ataupun kafir boleh dapat sokongan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ada masalah itu sama ada orang Islam atau orang kafir sendiri dapat sokongan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam di dunia ini tetapi syafaat di akhirat iaitu masa yang kedua jenis yang kedua syafaat di akhirat adalah syafaat yang khusus untuk orang-orang yang diberi izin dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala kerana tuan-tuan dan -tuan, puan-puan hamba Allah Subhanahu wa taala sekalian syafaat ni dia ada syarat-syarat dia. Ada syarat-syaratnya. Bukannya semua orang akan dapat syafaat. Salah satu syaratnya ialah keizinan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Min ba'di Allah liman yasha' wa yarda. Orang yang diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala juga meredai orang yang memberi syafaat. Ini antara syarat syafaat di akhirat nanti dan dalam menangani ataupun dalam menghadapi tajuk syafaat ni sebenarnya ada beberapa jenis lah. mungkin jawapan tadi telah terjawab kita masuk satu satu perbincangan tentang orang yang me, me, yang menerima syafaat ni orang yang yang membahaskan tentang syafaat ni ada pihak yang mereka tidak menerima langsung syafaat nabi maksudnya mereka tak percaya adanya syafaat dengan mereka menggunakan hukum akal apa guna syafaat? Allah SWT tak perlu pada syafaat sesiapa. Kalau Allah nak ampunkan, Allah ampunkan. Kalau Allah nak azab, Allah azab. Kenapa perlunya pada syafaat? Ini jenis yang pertama. Dia menolak secara mutlak syafaat Syafaat dia. Nabi SAW. Bukan orang kafir, orang Islam sendiri. Allah. Salah satu ...syubhah ataupun kesamaran yang ada pada mereka mereka mengatakan hadis syafaat ni adalah hadis ahad kalau dalam ilmu oh, hadis okay. ada dengang sebagai hadis ahad iaitu seolah-olahnya bagi mereka tak cukup syarat untuk jadikan sebagai pegangan dalam sudut akidah kerana bagi mereka hadis ahad tak boleh jadikan hujah dalam akidah tetapi sebenarnya hadis syafaat bukan hadis ahad seperti mana yang ulama telah kumpulkan bahawa hadis ahad ni termasuk dalam hadis mutawatirah itu hadis yang sangat banyak menceritakan tentang syafaat dan jenis yang jenis kedua manusia yang berhadapan dengan masalah syafaat ni mereka terima secara mutlak pula iaitu seolah-olahnya nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai kuasa mutlak untuk mengeluarkan sesiapa sahaja daripada neraka untuk memberi sesiapa sahaja syafaat tanpa izin daripada Allah Subhanahu taala tanpa persetujuan daripada Allah Subhanahu taala ini juga adalah pendapat yang salah dan yang ketiga ada pihak yang menerima sebahagian syafaat tetapi dia tak terima sebahagian syafaat yang lain iaitu dia tak percaya adanya syafaat yang tertentu. Dia hmm. hanya terima ataupun percaya syafaat yang tertentu sahaja. Oh. seperti mana Khawarij, eh, Mu'tazilah. Hmm. mereka ini mengatakan bahawa orang beriman yang buat dosa besar, mereka ini masuk neraka, takkan keluar daripada neraka selama-lamanya. Walaupun mereka ada kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hmm. Ini adalah golongan yang sesat juga, golongan yang salah. Mu'tazilah, Mu'tazilah dan khawarij. khawarij. Dan yang keempat adalah Ahli Sunnah wal Jamaah yang mana mereka percaya apa yang Nabi SAW sabdakan, hmm. apa yang Quran bawa, iaitu bahawa adanya syafaat, syafaat yang tertentu untuk orang tertentu sekiranya diizinkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah kita akan bincangkan oh, yes, tentang mereka ini. Ustaz ada tiga jenis golongan uh, yang apabila uh, yang yang berbahas tentang bab berkaitan syafaat ini, Ustaz. Mm -mm. Yang pertama tadi itu adalah yang menolak secara mutlak tentang syafaat tak percaya langsung. Tak percaya langsung. Mm -mm. Yang ni jenis memang orang kata apa anti syafaat. Ha ah, syafaatlah. <laughs> okay, Okey yang sendiri. kedua ah. itu yang menerima syafaat secara mutlak pula. Ah, oh, betul. ikut pula. Ah, ah. Yang satu lagi itu dia memang percaya hanya orang tertentu saja. Orang tertentu. Oh, Okey insya-Allah. Tiga-tiga itu ada salah ada salah tiga-tiga tiga itu. Tiga-tiga itu adalah pendapat yang tidak betul. Pendapat yang tidak betul. Okey, insya-Allah insya-Allah Ustaz. Jadi Ustaz, kita nak balik soalan pada Facebook dulu Boleh. Ustaz sebelum kita nak meneruskan tetap berkaitan dengan syafaat tu insya-Allah. Jadi daripada uh, ni nama ke apa ni move on ni. <laughs> move on. Okey, insya-Allah. Assalamualaikum Ustaz dan dai. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tajuk syafaat Rasulullah amat kena dengan zaman kita. Kita umat akhir zaman tak mampu untuk menanggung dosa-dosa yang ada sepenuhnya. Dengan itu, kita memerlukan syafaat dari nabi kita iaitu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalan saya, boleh ustaz berikan golongan orang yang mendapat syafaat dan beberapa amalan untuk kita amalkan supaya kita dapat tergolong dalam golongan yang mendapat syafaat. Mohon pencerahan dari ustaz. Syukran jazilan. Ha oh, itu ustaz. Oh, ini Soalan ni dah oh, ni habis, macam habis satu tajuk oh, ni. Macam nak habis satu tajuk ni. Semua dia dia karau semua ni. Kan? Ustaz dia tanya first sekali -ha. buat golongan yang dapat syafaat dan bagaimana kita nak dapat syafaat. Silakan ustaz. Baik. Tuan-tuan, perempuan, para penonton yang minta Allah subhanahu wa ta'ala sekalian. syafaat Nabi SAW adalah syafaat yang juga bukan sahaja Nabi yang boleh memberi syafaat. ini perkara yang perlu kita faham. Iaitu syafaat di akhirat nanti, ramai orang yang boleh memberi syafaat. ramai orang boleh memberi syafaat. Tetapi syafaat Nabi SAW adalah syafaat yang lebih khusus. Syafaat yang lebih khusus. Baik, kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, kita akan mendapat syafaat daripada Nabi SAW. Tetapi, uh -huh. ada juga golongan yang tak dapat syafaat Nabi SAW. Walaupun dia umat Nabi Muhammad. Walaupun Nabi. dia umat Nabi Muhammad SAW. Uh -huh. Jadi, yang pertama sekali, siapakah mereka umat Nabi itu? Uh -huh. Umat Muhammad ni siapa mereka uh -huh. umat Muhammad? Jadi, ada dua pendapat di sini. Ada yang mengatakan bahawa, um, bila sebut aja umat Muhammad, uh -huh. bermaksud, Ummatul Ijabah. Iaitu Ijabat. umat yang telah menerima dakwah Nabi. Iaitu oh. yang telah masuk Islam. Yang telah mengucap dua kalimah syahadah. La ilaha illallah, asyadu ala ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ini dipanggil umat ijabah. Mereka inilah umat Nabi. Dan mereka lah yang layak untuk dapat syafaat di akhirat kelak. Yang kedua, apabila sebut umat Nabi, bermaksud juga umat Nabi yang umat dakwah. Iaitu umat yang patut kita dakwah pada dia dan Nabi dakwah pada dia. Risalah Nabi patut sampaikan kepada mereka. Tetapi mereka masih belum menerima lagi. Dan mereka ini di akhirat nanti tidak akan dapat syafaat Nabi SAW kerana kat dunia mereka tak terima dakwah Nabi. Ini kita jelas golongan pertama yang tak dapat syafaat Nabi SAW. Selain daripada itu, insyaAllah akan dapat. Cuma ada dia punya ranking dia. Oh, ya, Ada ranking dia juga. punya oh. susunan yang siapa mereka yang paling layak mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi akhirat nanti, tuan-tuan puan-puan para penonton yang muliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian, syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah syafaat yang pertama. Dia panggil syafaat uzma. Mungkin jawapan ni sebenarnya panjang kita mungkin kita boleh kemudiankan soalan-soalan yang lain untuk kita jawab supaya lebih jelas. Uh, kerana soalan itu sebenarnya dipanggil jamiak. Jamiak ha, itu kumpul, kumpul, kumpul habis semua komposi itu. Habis Allah satu tajuk habis perbincangan tajuk, tajuk. kita <laughs> kan. Tuan Wali tak dapat tanya soalan. Ha, tak. itulah. Baik, tuan-tuan, perempuan dan para penonton yang minta Allah SWT sekalian. Apabila manusia sedang berkumpul di padang mahsyar, mereka kumpul dalam keadaan dalam masa yang sangat lama. Ha, ada yang kata seribu tahun, sepuluh ribu tahun. Ini pendapat-pendapat saja. Sebagai bayangan, gambaran tentang lamanya mereka tunggu di padang mahsyar. Tunggu apa? Tunggu mahkamah Allah SWT dibuka. Pintu mahkamah dibuka untuk perbicaraan. Perbicaraan satu persatu. Setiap hamba ini akan dibicarakan di mahkamah Allah SWT seorang demi seorang. Tapi sebelum pintu tu dibuka, mereka tunggu lama sangat. Mereka tunggu lama sangat. Dan sampai keadaan sangat panas. Matahari sangat dekat. Peluh dah berjurai-jurai dah ni. Peluh dah berjurai-jurai. Ada yang peluhnya sampai ke buku lali, sampai ada, yang sampai lemas, ke, lemas, aa, lutut, ada sampai ke, lutut... ada sampai ke peha, ada sampai oh, ke dada, ada yang dah sampai ke hidung dah. Mm -mm. Sampai mereka semua kata sama-sama mereka, macam mana ni? Siapa yang boleh selamatkan kita? Kita kena cari seseorang untuk selamatkan mm. kami, mm. kita. Maka mereka pun jumpulah Nabi Adam AS. salam. Mm Maka -mm. kata kita jumpa bapa kita. Mm. Hamba yang uh, hamba yang pertama ciptaan Allah, manusia yang pertama. Maka ha, dibawalah mereka ini semua pergi jumpa Nabi Adam AS... Adam SAW kata aku tak mampu untuk buat. Aku tak mampu untuk beri syafaat. Aku melakukan dosa. Pada hari ini ada hari kemurkaan Allah Subhanahu wa taala yang sangat dahsyat. Yang mana Allah tidak pernah murka seperti mana murkanya hari ini. Maka aku sangat takut dengan dosa yang aku buat seperti mana kita tahu kesalahan Adam alaihissalam dia kata aku tak mampu untuk memberi syafaat bukan aku orangnya. Pergilah jumpa Nabi Doa SAW. Ustaz ya. sebelum kita nak meneruskan dengan Baik. cerita ni cerita ni menarik Ustaz betul. sebab cerita ni dia panjang ni ha, kronologi tu tapi kita nak berhenti berehat sebentar. sebentar jadi kepada siapa yang menonton juga mana, mana, teruskan bersama kami dalam rancangan tanya Ustaz biar tahu jangan, jangan keliru, keliru. terima kasih kepada sidang penonton yang masih lagi setia bersama kami pada pagi ini. Sambil-sambil minum kopi, cicah dengan biskut kering pagi ini dengan hujan-hujan pula pagi sejuk-sejuk. InsyaAllah sama-sama kita menimba ilmu pada pagi ini. Mudah-mudahan menjadi berkat ataupun ilmu sebagai saham akhirat kita kelak insyaAllah. InsyaAllah. Jadi sebelum mana kita berhenti berehat sebentar tadi, Al-Fadhi Ustaz kita ada menceritakan tentang kronologi sedikit baru sampai Nabi Adam. Dan bila mana Nabi Adam, umat manusia datang untuk meminta syafaat kepada Nabi Adam, Nabi Adam suruh tolak kepada Nabi Nuh. Selanjutnya Ustaz. Baik. Kemudian tuan-tuan, perempuan, para penonton, Allah SWT sekalian, semua manusia, hmm. bukannya sikit-sikit, hmm. semua manusia, kalau kita pergi haji pun, dua, tiga juta tu kita dah rasa ramai. Hmm. Ini semua manusia daripada Adam AS ramai. hinggalah bayiang terakhir. Ramai-ramai hmm. pergi jumpa dengan Nabi Adam AS. Adam kata aku, bukan orang yang layak untuk memberi syafaat. Hmm. Pergilah kamu jumpa Nuh. Apabila jumpa Nuh AS, Nuh salam pun rasa bersalah sebab apa? Dia pernah melakukan satu kesilapan. Kesilapan ini bukannya satu dosa yang kekal hingga hari akhirat kerana mereka telah bertaubat. Adam AS telah bertaubat. Hmm. Nuh AS pun telah bertaubat. Nabi-Nabi yang kita sebut lepas ini pun nanti telah bertaubat. Tetapi kerana kerisauan mereka, takutnya mereka dengan azab Allah SWT, dengan kemurkan Allah SWT, mereka sangka, mereka anggap mereka memang tak boleh dan tak layak untuk beri syafaat. Maka Nuh salam kata, aku pernah berdoa dengan suatu doa yang mana sepatutnya doa itu, doa yang mustajab, aku gunakan untuk perkara yang baik. Mm. Tapi aku telah mendoakan kebinasaan untuk umat aku. Mm. Aku rasa bersalah dan aku tidak layak untuk memberi syafaat kepada kamu semua. Mm. Kerana yang datang ini bukan sahaja umat Nabi Nuh, semua umat. Semua umat. Ha, semua umat ha, datang. Nabi Nuh kata, bukan, aku tak layak untuk mm. perkara itu. Pergilah kamu jumpa dengan dengan Ibrahim AS. Mm. Maka telah jumpalah semua manusia ini dengan Ibrahim AS. Ibrahim AS kata, aku pun ...takutkan azab Allah SWT, mm. aku pernah melakukan dosa. Mm. Kita faham tuan-tuan puan-puan sekalian, ha, para Nabi mereka maksum. Yang maksudkan dosa di sini ialah perasaan mereka, mm. mereka rasa berdosa. Mm. Tetapi sebenarnya itu bukanlah dosa di sisi kita sebenarnya. Mm. Di sisi Allah SWT itu bukannya dosa. Mm. Tetapi mereka menganggap itu adalah Allah. satu kesilapan, satu kesalahan... Mm. ...yang mereka rasa sangat menyesal atas perkara mm. itu. Itu para Nabi. Mm. Ha, kita, Adakah kita boleh rasa Allah. kita boleh selamat ke akhirat lagi kita tak boleh rasa hmm. perasaan sebegitu. Nabi Nabi Ibrahim asalam kata aku pernah buat kesilapan, aku pernah tiga kali menipu. Kena faham yang hmm. bukan menipu yang betul. Hmm. Tapi perasaan dia rasa macam tu, rasa bersalah. Hmm. Dia kata aku pernah menipu. Di antaranya dia rasa apa? Dia kata bahawa aku pernah apabila dia ajak aku untuk sembah bahala pada hari raya. Aku kata aku sakit pada waktu tu aku tak sakit. Oh. Tapi dia dia bukankahlah menipu sebenarnya. Dia kata hmm. maksud sakit yang mana sakit melihat kamu buat begitu hmm. perkara begitu. Bukan satu tu yang menipu tetapi dia rasa bersalah kerana dia cakap macam tu. Hmm. Kemudian aku juga pernah uh, mengatakan bahawa apabila uh, aku pecahkan bahala-bahala tu, orang hmm. bertanya aku kata apa? Tanyalah yang besar oh, tu. Kapak kan. Kapak tu ada dekat Kapak ada dekat kan. kan? <laughs> dia rasa perkara itu pun hmm. satu kesalahan. Sebenarnya maksudnya, yang melakukan itu adalah dia ah, sebenarnya tangan ah, dia itu mm. Orang kata ingatkan bahala kan Tapi dia tak menipu ha, Tapi dia rasa satu kesalahan juga mm. Dan juga Apabila ha, dia berjalan dengan isteri dia Raja yang zalim mm. Tanya siapa ini Raja ini oh. kalau kata isteri Raja akan tangkap oh. Itu perangan raja tu. Mm. Jadi untuk selamatkan keadaan Dia kata ini adalah saudara perempuanku mm. Dan itu bukan menipu Kerana mm. isteri juga adalah Saudara Islam kita oh. Tapi dia kata Aku ada buat kesilapan Aku tak boleh mengurus syafaat Pergilah jumpa Musa mm. Musa pun kata Aku tak mampu Kerana aku pernah bunuh orang Mm. sebelum dia buat wahyu dia pernah bunuh orang mm. kan sekali pukul terus sekali KO tampar terus ha, terus kan <laughs> uh, dan juga jumpalah Isa Isa kata mm. bukan aku kemudian jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan pembuat sekarang di sinilah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila semua umat jumpa dia mm. Nabi kata apa ana laha ana laha akulah orang yang layak untuk perkara itu akulah yang layak untuk memberi syafaat mm. kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mm. terus khar sujjada nabi terus turun sujud. sujud. menjatuhkan diri. Ha, menjatuhkan diri bersujud pada Allah SWT. Nabi kata pada ketika itu aku diajar untuk bertasbih dan memuji Allah SWT, yang mana pujian itu pada hari ini aku tak tahu. Ha, Nabi kata bukanlah daripada sekarang ni Nabi dah fikir nak puji oh, macam mana yeah, yeah. Tapi waktu itulah ketika sujud tu Allah SWT mengilhamkan kepada yeah. Nabi SAW bagaimana untuk memuji Allah SWT oh, Allah SWT yang maha pemurah, maha penyayang, yang suka dipuji yeah. Apabila Nabi SAW ha, sujud dalam keadaan yang lama-lama puji-puji -lama, yeah. Allah SWT Allah kata, irfa' ra'sak wahai Muhammad angkatlah kepala engkau, tashfa' tushafa' Is'al tu'tah. Apa saja yang kau minta, kau akan diberi. Dan sebuilah syafaat, kami akan beri. Jadi, tuan-tuan, perempuan, hamba Allah SWT, Nabi SAW, perkara pertama sekali yang Nabi minta ialah, dalam mengikut riwayat lah, ada pelbagai riwayat. Kalau mengikutkan jalan cerita itu, Nabi SAW minta pertama sekali, buka pintu mahkamah untuk diperhitungkan, diperhisap semua manusia ini. Kerana mereka menunggu. Apa keputusan tak tahu lagi. Baru menunggu dah beribu tahun dah dalam keadaan yang sangat dahsyat mahsyar pada ketika itu. Oh. Maka dibukalah pintu untuk diperhitung, hmm. para, dihisap para semua para manusia, hmm. semua manusia. Hmm. Kemudian tuan-tuan puan-puan Allah Subhanahu Wa Ta'ala selepas Ustaz, itu. Kiranya Ustaz lepas Nabi bersujud tu barulah Dihitung kan? Dia, ya betul. Ha. Akbar. Jadi akbar. Di situ pun. salah satu dipanggil sebagai syafa'at uzma. Allahu iaitu syafa'at yang mana bukan khas untuk umat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tapi mm. untuk seluruh Semua umat. Mm. Dan ini adalah salah satu syafa'at yang khusus mm. untuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, umat Nabi yang lain tak mampu memberi syafa'at yang mm. itu. Dipanggil mm. syafa'at uzma. uzma. Ha. Mm. Kemudian tuan-tuan pemohon rahmat Allah sekalian dah masuk makam Allah, dah Lepas daripada mahkamah Allah dah dapat dah keputusan masuk neraka ke masuk syurga. Pintu syurga tak dibuka lagi tu. pintu syurga belum dibuka lagi. Maka Nabi SAW sujud lagi. minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada riwayat mengatakan Nabi SAW pegang pegang um, arasy Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi SAW minta supaya pintu syurga dibuka. Barulah selepas itu pintu syurga dibuka. Itu pun malaikat tanya dulu, siapa engkau? Nabi SAW kata, aku adalah Muhammad. Dan mereka itu kata, aku diperintahkan supaya tidak membuka pintu ini kecuali dengan engkau. Iaitu engkau lah orang pertama yang akan dibukakan pintu syurga untuknya. Dan tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, Taala Allah SWT sekalian. Dalam kisah ini sebenarnya menjawab banyak soalan-soalan yang datang tadi dan juga soalan yang mungkin lepas ini akan datang. Yang mana Nabi SAW yang pertama sekali dah beri syafaat pada semua ni. Syafaat di sini, syafaat untuk dipercepatkan perhitungan. Dan yang kedua dibuka pintu syurga. Dan kemudian tuan-tuan puan-puan sekalian... ...ini kita bincang tentang syafaat khusus tentang Nabi dulu. Hmm. Syafaat Nabi SAW yang tidak diberi pada orang lain. Hmm. Nabi SAW sahaja ada syafaat ini. Hmm. Diberi pada Nabi SAW sahaja. Kemudian hmm. yang ketiga, Nabi SAW akan memberi syafaat kepada... ...umat dia yang masuk syurga tanpa hisap dan tanpa azab. Allah Ada di kalangan umat ini... ...yang mana Allah SWT telah menetapkan di kalangan umat ini... ...ada manusia, ada orang yang mereka dimasuk syurga Allah tanpa dihisap, tanpa diazab. Hmm. Yang tadi masuk mahkamah Allah hmm. tu, hmm. masuk mahkamah pun tak. Diperhitung pun tak. Ditanya pun tak. Kerana kita tahu ke akhirat nanti banyak soalan akan ditanya. Di antaranya hubungan kita dengan Allah dan juga hubungan kita dengan manusia, harta kita, ilmu kita dan sebagainya, halal haram semua ditanya. Tapi ada golongan manusia yang mereka ini tidak dihisap dan tidak diazab, terus masuk syurga ala tul. Ya, terus menerus tak ada halangan apa-apa, straight terus masuk syurga dan mereka ini seperti mana yang disebut dalam sebuah hadis yang lain sab'una Alfan min ummati yadkhulunal jannata bighairi hisab wala azab mm -hmm. 70000 di kalangan umat aku akan masuk syurga tanpa hisab dan tanpa azab 70000 dalam riwayat yang lain mengatakan setiap daripada seorang mereka ini membawa 70000 orang weh ha dia 70 kali 70 4.9 bilion. 4.9 juta. 4.9 bilion. Bilion, 4 bilion 900 juta. 4.9 bilion akan dipilih di kalangan ini masuk syurga tanpa hisap dan tanpa azab. Ini juga syafaat khas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Semoga Allah Subhanahu taala menjadikan kita di kalangan ini. Dan kemudian tuan-tuan puan-puan para penonton yang dimuliakan Allah Subhanahu taala sekalian, ada lagi syafaat yang khusus bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu syafaat untuk sebahagian orang kafir untuk direngankan azab mereka. Seperti mana dalam hadis Bukhari Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu ditanya tentang pak cik dia Abu Talib. Nabi kata Nabi kata mudah-mudahan syafaat aku akan membantu dia ke akhirat kelak. Dan tuan-tuan puan sekalian. Syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk Abu Talib pak cik dia. Yang mana kafir tetapi membantu dakwah Nabi. Membantu dakwah Nabi. Oleh kerana dibantu dakwah Nabi, Nabi SAW beri syafaat pada hari akhirat. Tetapi oleh kerana dia tak ada kalimah La ilaha illallah Rasulullah, dia tetap masuk neraka. Tetapi dikurangkan azabnya. Apakah azab yang paling kurang dalam neraka? Azab yang paling ringan dalam neraka adalah azab untuk Abu Talib. Apakah azab yang paling ringan dalam neraka, tuan-tuan perempuan sekalian? dipakaikan terompah neraka hmm. menggelegak kepala otak. Allah, Ini adalah azab yang paling ringan walaupun ya azbillah. Semoga Allah SWT jauhkan kita daripada azab neraka. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah saya minta, minta kita doakan agar Amin. dilindungilah walaupun seringan-ringan tu pun Betul menyakitkan oh, Ustaz. Oh, Tu dah kita rasakan kesesaraan dekat pada masyar. Betul Masuk pula neraka tu. Allah, ya azbillah. Jadi Ustaz kita nak balik pada soalan pada WhatsApp kita Ustaz. Assalamualaikum Ustaz dan Dai. Waalaikumsalam. Saya mohon pencerahan. Apakah kriteria untuk dapat syafaat Rasulullah dan apa signifikan doa selepas mendengar azan? Mohon penjelasan Ustaz. Silakan Ustaz. Baik. Apakah amalan? Ha, apakah kriteria, kriteria, untuk dapat untuk syafaat, syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam? Jadi tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu taala sekalian. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang siapakah orang yang paling bahagia untuk mendapat syafaat kau wahai Rasulullah hmm. ke akhirat hmm. nanti. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, ditanya. Orang yang paling bahagia kerana ramai orang akan dapat syafaat Nabi, tapi orang yang paling happy, orang yang paling gembira dapat syafaat Nabi nanti so, ke akhirat, Nabi kata apa? Mereka yang mati yakin dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh. Siapa yang mati dalam keadaan dia yakin dengan dua kalimah syahadah, oh. asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah mukhlishan min qalbihi, ikhlas daripada hatinya. Maka orang inilah orang yang paling bahagia sekali mendapat syafaat Nabi SAW. Jadi apa yang dimaksudkan mukhlisan min qalbihi? Yang paling ikhlas dalam mengucapkan dua kalimah syahadah ini, ialah kita kena melaksanakan hak-hak dua kalimah syahadah ini. Hak-hak dua kalimah syahadah. Itu bagaimana tauhid kita, akidah kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mentauhidkan Allah bukan sahaja pada zat dia. Tetapi pada sifat dia, sifat. pada af'al dia, pada kekuasaan dia. Kita hanya mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala dalam rezeki contohnya. Dalam mencari rezeki. Kita hmm. jangan mensyirikkan Allah. Kita hmm. jangan pergi mencari rezeki kita kata kedai kita yang memberi rezeki pada kita. Allah. Pejabat kita beri rezeki kepada kita bukan. Itu hanya usaha, itu hanya sebab yang memberi rezeki adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dalam perubatan. Hmm. Kita memang kalau sakit kita pergi hospital. Hmm. Kita jumpa doktor, kita beli ubat. Itu adalah syariat Itulah sunnah Nabi SAW. Tetapi waktu kita makan ubat, waktu kita jumpa doktor, jangan kita yakin doktor tu yang memberi sembuh pada kita. Ubat tu yang memberi sembuh pada kita itu lah salah yakin. Kita kena yakin yang sembuhkan Allah. Allah Ash-Shafi. Ubat dan doktor ini semua hanya adalah asbab usaha kita sahaja. Begitulah, mentauhidkan Allah dalam semua aspek. Dalam kebesaran, dalam kehebatan Allah, kita hanya mentauhidkan Allah. Bukan sahaja dalam ibadat, bukan sahaja dalam solat kita, bukan sahaja dalam perkataan kita, La ilaha illallah. Tetapi, dalam semua aspek, kita yakin Allah lah yang maha pemurah, maha penyayang, maha kuasa, maha pemberi rezeki dan sebagainya. Allah sahaja yang maha berkuasa. Begitu juga dengan kalimah Muhammad Rasulullah, Asyadu'ala ilaha illallah, Asyadu'ala Muhammad Rasulullah. Ini pun kita perlu penuhi sifat-sifat yang ada pada syahdan Nabi Rasulullah itu kita kena beriman sepenuhnya dengan kerasulan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan membuktikan dalam kehidupan kita iaitu mengamalkan sunah-sunah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita yakin bahawa dengan kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sahaja membawa kejayaan dunia dan akhirat. Hmm. yang mana kehidupan selain daripada kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak membawa kejayaan di dunia dan akhirat. Hmm. ini adalah orang yang paling bahagia mendapat syafaat Nabi iaitu orang yang paling-paling special. Hmm syafaat yang paling special yang akan dapat adalah untuk orang yang sebegini. Allah. Syahadah mereka betul, mati mereka dalam keadaan yakin pada Allah, yakin yang betul. Cinta pada sunnah Nabi SAW, cinta yang betul. Allah SWT, jadi Ustaz, karanya, untuk mendapatkan yang dalam hadis itu mengatakan bahawa orang yang paling gembira untuk mendapat syafaat Nabi nanti itu adalah orang yang yang yakin dengan dua kelima syahadah. syahadah. Jadi Ustaz, ada lagi satu soalan. Jadi itu kita nak hold sebentar. Boleh. Jadi mungkin juga sedang menonton. Ada lagi soalan yang bertanya kepada kami. Yang ke mana-mana teruskan bersama kami. Jangan tanya lagi Ustaz. Biar tahu. Jangan kehilangan. keliru. Alhamdulillah, terima kasih kepada sidang penonton yang masih lagi setia kekal berada di hadapan kaca TV pada pagi ini menyaksikan rancangan uh, dakwah uh, nombor satu di Malaysia sekarang ini, tak lain tak bukan Tanjala Ustaz. Biar tahu, jangan keliru. Sekali lagi, saya nak wawahkan tuan-tuan dan perempuan kepada siapa yang ingin menghubungi kami di Tanjala Ustaz pada pagi ini. Anda boleh untuk menghubungi kami secara terus di talian 03-5569-0349. Nombor seperti yang tertera. Ataupun boleh whatsappkan kami soalan-soalan anda di talian 011-1692-3296 Ataupun boleh bertanyakan soalan di ruangan Facebook kami Tanyalah Ustaz TV9 main page soalan-soalan terpilih InsyaAllah ada masa kami akan ajukan dan kita akan cuba untuk rungkaikan setiap persoalan anda insyaallah. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sebelum kita berhenti berehat sebentar tadi kita menerima soalan WhatsApp tu. Ada satu lagi soalan berkaitan dengan signifikan azan, doa selepas azan tu Ustaz. Baik. Adakah itu juga untuk kita mendapatkan syafaat untuk kita tu Ustaz? Silakan Ustaz. Baik. Tuan-tuan dan -tuan, puan para penonton yang rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda yang sebuah hadis hmm. yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu sesiapa yang mendengar azan, nida iaitu azan, siapa yang mendengar azan hmm dan berdoa pada berdoa pada Allah Subhanahu taala dengan doa Allahumma rabb hadhihi da'wati Dalam sebuah hadis sebut selepas azan terus baca doa tu. Ada riwayat yang lain mengatakan selepas azan selawat dulu. Selawat dulu. Ha, lepas azan tu selawat dulu. Lepas jawab azan selawat dulu pada Nabi Sallallahu alaihi wasallam dengan selawat yang ringkas ataupun selawat yang panjang tak kira tak kisah. Selepas itu bacalah doa Allahumma rabb hadhihi da'wati tama wassalatil qa'imah ati Muhammadanil wasilatul fadilah wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Kalau ikutkan riwayat tu mm -mm. sampai situ hadisnya dan begitu bunyi uh, doanya mm. maka akan mendapat syafaatku di akhirat nanti. Mm. Dan sesiapa sesiapa yang mendoakan wasilah untukku maka dia akan mendapat syafaatku mm. ke akhirat nanti. Ini mm -mm. dalam doa lepas azan ni tuan-tuan puan-puan sekalian ada sebut ati Muhammadanil -wasilah. wasilah. Maksudnya ya Allah Berilah, kurniakanlah kepada Nabi Muhammad SAW al-wasilah wal fadilah dan juga fadilah itu kelebihan tertentu wa maqaman mahmudan alladhi dan ya Allah kurniakanlah pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kedudukan maqaman mahmud kedudukan yang terpuji yang kau telah janjikan padanya ini dalam doa ini ada permintaan kita minta pada Allah Subhanahu wa taala supaya kurniakan pada Nabi sallallahu alaihi wasallam tiga perkara yang pertama kurniakan kepada Nabi wasilah. Yang maksudkan wasilah di sini ialah kurbah. Kurbah iaitu hampirnya Nabi SAW dengan Allah SWT. Wal fadilah dan kelebihan iaitu kelebihan tertentu, kelebihan khusus yang tidak terdapat, yang tidak diberi pada orang lain. Dan yang ketiga maqam mahmud iaitu tempat yang terpuji, makam yang terpuji. Makam yang terpuji ini ulama ada pelbagai uh, tafsiran. Tetapi kebanyakan jumhur ulama seperti Ibn Hajar Al-Asqalani menyebutkan dan juga Imam Nawawi menyebutkan bahawa kebanyakan ulama mengatakan bahawa maqam mahmud yang dimaksudkan ialah syafaat. Syafaat. Ha, iaitu kita minta Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita minta pada Allah SWT supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam dikurniakan syafaat yang khusus. Ke orang yang berdoa begini akan mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan sudah pastilah sebenarnya orang yang doa ni dia orang yang dengar azan dan dia jawab azan sebelum tu dah ada dah dia punya ketaatannya tu hmm. jawab azan kemudian berdoa pada Allah Taala selawat pada nabi berdoa pada Allah Taala dan selepas itu dia solat hmm. dan ini adalah amalan-amalan uh, yang menyebabkan kita mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi doa itu sendiri mempunyai kelebihan yang khusus iaitu istiqamahkan doa. Kan itu tuan-tuan puan dinasihatkan. Dan apabila kita dengar azan, kita berhenti pada kata-kata, kita jawab azan. Kerana syarat untuk dapat syafaat tu untuk daripada amalan ni, kerana ada beberapa amalan yang boleh mendatangkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya doa selepas azan ni. Iaitu antara syaratnya yang Nabi sebut dia jawab dulu azan beluk jawab azan ha, dulu okay. jangan lepas habis azan tu terbaca doa itu tak dapat Dia kena syariat dia kena syarat -syarat jawab azan kata, dulu. siapa jawab azan hmm aina uh, apa hmm. ni ketika di uh, azan dilawangkan cuma hmm. ada khilaf ulama ada doa ni baca semasa azan atau selepas azan hmm. tetapi azharuha iaitu yang paling jelas yang paling uh, zahir di zahir. sini ialah baca doa tu selepas azan itu syarat yang pertama iaitu jawab azan hmm. macam mana kata jawab azan uh, Ini pun perlu tahulah rasa oh, tahu. perlu dijelaskan juga Apabila sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hmm. Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita jawab Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu dah seterusnya, Asyadu an la ilaha illallah, Asyadu an ilaha illallah, Asyadu anna Muhammad Rasulullah, Asyadu anna Muhammad Rasulullah. Jawab yang sama. Hmm. Apabila sampai, Hai ala salah, Hai salah, kita jawab, La hawla wa la quwata illa billah. Hmm. Hai falah, La hawla wa la quwata illa billah. Hmm. Hai falah, La hawla wa la quwata illa billah. Kemudian Allahu Akbar, Allahu Akbar, jawab Allahu Akbar, Allahu Akbar juga. La ilaha illallah jawab la ilaha illallah. Kemudian selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam sekurang-kurangnya Allah salli ala Muhammad. Yang terbaik selawat Ibrahimiyah, Ibrahimiyah. iaitu selawat hmm. yang dibaca di tahiyat akhir. akhir. Itu yang terbaiklah. Selepas itu kita doa. Bila cukup syarat tu barulah kita dapat fadilat daripada yang dijanjikan oleh Nabi SAW, itu mendapat syafaat Nabi SAW. Jadi Ustaz, kita kena jawab azan dulu. Lepas itu kita membaca doa berselawat dan kemudian ini kita Kali baca doa. Kalau ikutkan satu doa yang lain, tak perlu selawat. Tak perlu Kita baca doa. Kerana doa itu kita sekarang ini boleh dengar senang Ustaz. Dekat corong-corong radio, selalu yang lepas azan ataupun di TV pun, Betul. kita boleh dengar. Iaitu Allahumma rabbaha zhi da'wati wa salatil qa'imah ati sayyidina muhammadinil wasilat wal fadilah. وبعثه مقاما محمودا الذي وعده. أوه، Wa'atah. Wa ha, uh, Wa'atah. Uh, Wa'atah. Wa'atah. Hmm. Jadi Ustaz, uh, kira kerana doa ini memang ada dalil yang mengatakan bahawa akan mendapat syafaat Shafaat bagi Ambil orang. Hmm. InsyaAllah mudah-mudahan kita beramal InsyaAllah tuan-tuan dan perempuan. Hmm. Jadi kita balik pula Ustaz. Soalan terusnya di soalan Facebook kita. Uh, Zuris Aminuddin. Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Jika kita sering berselawat dan suka mengamalkan sunnah Rasulullah, adakah kita layak untuk mendapat syafaat dari baginda? Okey, itu soalan first eh. Soalan yang keduanya, adakah orang yang melakukan syirik serta khurafat tidak layak untuk mendapat syafaat dari Rasulullah? Mohon pencerahan dari Ustaz. Jazakallahu khairan kathira, Ustaz. Ustaz. Dua soalan. Silakan. Baik. Soalan yang pertama adalah adakah kita apabila kita mengamalkan sunnah Nabi SAW, hmm. kita ini dapat syafaat Nabi? Ya, hmm. sudah pasti. Karena Kerana kita sebut tadi, Nabi SAW itu orang yang paling gembira mendapat syafaatku ialah orang yang yakin pada La ilaha illallah Muhammad Rasulullah tadi. Jadi salah satu daripada syarat-syarat untuk kita menyempurnakan Muhammad Rasulullah ialah mengamalkan sunnah-sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebanyak mana kita amalkan sunnah, peluang untuk mendapat syafaat itu lebih tinggi. Uh, kan kita tahu di sana, di, di sana nanti, di akhirat nanti. Bukanlah Nabi SAW boleh beri sekaligus pada semua. Sudah pastilah ada dia punya, orang kata ambil nombor lah. Ambil nombor, oh, untuk siapa yang dapat syafaat dulu. Ibaratnya macam itulah, siapa awal dulu. Jadi kalau kita nak dapat nombor awal tu, Ha, kalau kita nak dapat peluang lebih tinggi untuk mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dapat nombor awal lepas hmm. tu dapat pula syafaat yang memang yang syafaat yang paling bagus punya hmm. ah ha, banyakkanlah lagi kita mengamalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ha, mengikut kebanyakan banyak mana kita mengamalkan sunnah Nabi sallallahu hmm. alaihi wasallam soalan Assalam. yang kedua tentang orang melakukan syirik sebelum jawab soalan kedua ya. kita nak meraihkan panggilan telefon oh, daripada boleh. penonton kita rumah dulu assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat, ya. Yang saya hormati Ustaz Nur Effendi dan Dai Lukman ya, ya. Haji Tukinon, ni ya. Haji, Haji Tukinon, Haji Muhammad Salis, Gudai Johor ya. Ya, sihat ya. Haji Tukinon? Sihat. Alhamdulillah, Alhamdulillah baik. Apa khabar semua baik ya? Alhamdulillah baik dah. Dan sarapan aa, tadi ya. Dan tak lupalah saya nak mengucapkan terima kasih oh. kepada semua kru-kru tv 9 Ya. Aa, yang sama-sama menjayakan rancangan ini. Soalan saya, uh, Ustaz dan Dai ya, ya, ya. Saya nak bertanya kenapa ya Sepaat itu dibagi atau diberikan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sahaja. Uhum. Tidak kepada Nabi-Nabi lain iaitu Nabi uhum. Adam ke Nabi Yunus kan dan sebagainya lah. Uh, itu saja soalannya pagi ni, okay. Ustaz. Ya. Terima Selamat. kasih. Assalamualaikum. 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 Ya, Orang juga penonton setia. Haji Tukinon. Ya? Haji Tukinon kita uh. daripada Sekudai Johor. yang ini memang selalunya di antara yang dapat menembusi talian kita. Allah. Ustaz. Jadi Ustaz, berkaitan saya pun tertanya juga Ustaz. Hmm. Sebab apakah spesialnya bagi Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di mana nabi-nabi lain tak ada tak ada speciality untuk bagi syafaat, sedangkan nabi Muhammad boleh dah bagi syafaat. Apa yang special Nabi Muhammad? Silakan Ustaz. Baik. sebelum untuk menjawab ke arah itu sebenarnya kita kena faham bahawa syafaat seperti yang kita dah sebut tadi, sebahagiannya iaitu syafaat ni terbagi pada dua. Satu syafaat khusus untuk nabi, khusus orang yang orang lain tak boleh bagi syafaat tu. Nabi-nabi yang lain tak boleh beri syafa'at tu. Kita dah sebut dah tadi, yang pertama untuk buka pintu mahkamah lah. senang cerita. Mm -hmm. Ayat mudahnya. Ha. Kemudian buka pintu syurga. Mm. Kemudian uh, masuk syurga tanpa hisab tanpa, tanpa hislap azab. Dia. Kemudian beri syafa'at pada a uh, Abu uh, Pakcik Baginda Sayyid Abu Talib. itu iaitu orang kafir tapi dapat syafa'at juga. Mm. Ini empat sahaja dikhususkan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi syafa'at yang lain. Nabi mm. Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun beri syafa'at tu dan orang lain pun boleh beri syafa'at tu. Mm -hmm. Siapa orang lain tu? Para anbiya'ul salat wasalam oh. dan juga para malaikat mm -hmm. dan juga para mukminin. Oh. Kita sendiri, orang-orang oh, okay. okay. mukmin boleh memberi syafa'at selain mm -hmm. daripada yang empat tadi. Mm -hmm. Di antaranya apa? Syafaat yang kita sama-sama berkongsi dengan mm -hmm. Nabi sallallahu alaihi wasalam, nabi-nabi yang lain boleh memberi syafa'at juga. Ialah ketika di titian sirat. Selepas selepas mahkamah Allah Subhanahu taala selesai hisap selesai manusia akan lintas titian sirat untuk masuk syurga Allah SWT iaitu perlu lintas titian sirat titian sirat ni seperti mana hadis sebut dia berada di atas neraka Allah bainadharai al jahannam iaitu atas neraka Allah SWT atas neraka siapa yang selamat melintas, Alhamdulillah di depan sana insyaAllah dia masuk syurga tapi ada di kalangan manusia dia jatuh dia naik sirat tu, naik jambatan tu, naik dia jantas nak melintas tu, jatuh. Kerana ada anjing-anjing yang menarik dan ada besi-besi yang menarik. Allah. Dan berjatuhanlah mereka. Allah. Ketika itu, Nabi SAW dan juga Nabi-Nabi yang lain berdoa, Ya Allah, salim, salim. Rabbi salim, salim. Allah masalim, salim. Ya Allah, selamatkanlah, selamatkanlah. Setiap Nabi ini minta untuk umat di masing-masing. Ada yang selamat, ada yang jatuh. Dan ada yang lepas, yang lepas tu pula ada macam-macam cara -macam ada yang merangkak angkat jatuh-jatuh, sempat paut semula, naik semula, sempat naik sampailah selesai surat, surat surat. Ada yang lintas pantas seperti kilat, ada yang seperti angin, ada yang seperti kil, ada yang seperti burung, macam-macam jenis. Itu di situ pun ada syafaat. Nabi S.A.W boleh beri syafaat di situ, para nabi-nabi pun boleh beri syafaat di situ. Dan ada juga syafaat ha, untuk membantu orang-orang yang dah masuk neraka supaya dikeluarkan. Ha, dah jatuh tadi. Ha, kemudian para nabi doa kepada Allah SWT supaya dikeluarkan. Dan para mukminin pun doa kepada Allah SWT supaya dikeluarkan. Ini pun dikongsi. Iaitu syafaat tu untuk Nabi SAW dan juga untuk orang lain pun boleh beri syafaat tersebut dan juga uh, uh, salah satu uh, uh, pendapat ulama mengatakan hmm. bahawa syafaat khusus Nabi SAW, tadi oh, kita dah sebut empat. empat ada yang kelima ni hmm. mengikut sebahagian ulama adalah syafaat untuk ahli kabair iaitu hmm. orang yang melakukan oh. dosa besar selagi mana dia ada akidah selagi mana dia ada kalimah la ilaha illallah hmm. muhammadur rasulullah hmm. itu syarat yang paling uh, paling hmm. asas eh. hmm. dia kena ada kalimah la ilaha illallah hmm. muhammadur rasulullah hmm. orang yang ada kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah dan tak pernah buat kebaikan sikit pun. Satu hmm. kebaikan bukan sikit, hmm. satu kebaikan Sekebaikan pun tak dia tak pernah buat. Allahu ha, Orang sebegini adalah orang dipanggil ahlul kabair, orang Qabair. yang melakukan dosa besar. Tak ada satu habuk pun dia punya kebaikan. Hmm. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dibenarkan diberi izin untuk beri syafaat, keluarkan orang begini daripada neraka hmm. untuk masuk syurga Allah SWT. Wa ha, Ta'ala. Begitu juga ada orang yang dah diputuskan keputusan untuk dia masuk neraka. Hmm. Tetapi syafaat Daripada nabi-nabi, syafaat daripada Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri, syurga, syurga. supaya mereka ini tak dimasukkan ke neraka, hmm. tak sempat masuk ke neraka, hmm. dah dibuat keputusan hmm. untuk masuk syurga Allah SWT. Dan ada golongan satu lagi, 50-50. 50-50. Ha, dia punya pahala dengan dosa dia sama banyak. Hmm. Orang begini pun akan dapat syafaat daripada hmm. Nabi Muhammad SAW dan juga Nabi-Nabi yang lain. Hmm. Dan mereka akan diselamatkan sekiranya syafaat itu diterima oleh Allah SWT. Allah banyak sungguh. Sebenarnya syafaat, rupa rupanya bukan Nabi Muhammad saja yang bukan. boleh bagi syafaat. Ada juga orang um mu'min dan sebagainya. Um -Mu'min. Jadi Ustaz, kita boleh berehat sebentar. Baik. Jadi yang kemudian, sila menonton sekalian. Teruskan masa makan. Jangan tanya Ustaz. Biar tahu. Jangan dengan... keliru. terima kasih kepada sidang penonton rancangan Tanya Al Ustaz di Bismillah pada pagi ini. Alhamdulillah sudah sedar tak sedar sudah 45 minit kita bersiar langsung pada pagi ini. Alhamdulillah mungkin sekarang ini ada yang sedang menyiapkan anak-anak untuk pergi ke sekolah. Ada uh, mungkin ada yang pada hari ini nak ambil peperiksaan PT3. Kami di rancangan Tanya Al Ustaz mengucapkan selamat Bayu Jaya. Jangan lupa untuk membaca Bismillah sebelum memulakan menjawab soalan peperiksaan insyaAllah pada pagi ini. Jadi Ustaz. Sebelum, uh, sebelum mana kita, kita ada tertinggal satu soalan lagi berkaitan dengan adakah orang yang melakukan syirik dan khurafat ni juga boleh mendapat syafaat pada baginda sallallahu alaihi sila ustaz baik tadi kita dah sebut tentang a ahlul kabair iaitu orang yang melakukan dosa besar uh -huh. mereka yang melakukan dosa besar ni berbeza dengan mereka yang melakukan syirik uh -huh. dosa besar ni contohnya apa zina uh -huh. arak mencuri ini dosa-dosa besar uh -huh dosa-dosa ha, besar. Tetapi bukan mesti orang yang melakukan dosa besar ni mereka mensyirikkan Allah. Hmm. Dalam hati mereka mungkin masih mentauhidkan Allah SWT. Hmm. Tidak mensyirikkan Allah SWT. Tidak jumpa tukang sihir. Hmm. Ha, sihir pun termasuk dalam syirik. Ha, mereka tidak melakukan perkara-perkara yang syirik. Mereka ini masih ada peluang lagi untuk mendapat syafaat Nabi. Hmm. Tetapi, ha, mereka yang mungkin tak melakukan dosa besar. Ha, dosa besar yang kita fahamlah. Seperti mana zina, arak dan sebagainya. Mereka tak lakukan perkara-perkara sebegitu. Tetapi mereka mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala, menduakan Allah Subhanahu Wa Taala sama Allah. ada pada zatnya ataupun pada afalnya, pada sifatnya, maka mereka ini adalah mereka yang tak layak mendapat syafaat, syafaat Nabi SAW. Alaihi Wasallam. asas bagi mendapat syafaat Nabi ialah tauhid tu tadi. Tawhid. Oh. Akidah tu tadi. Allah Subhanahu Wa Taala boleh mengampunkan apa saja dosa. Inna Allaha yaghfiru an yushraka bihi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampunkan dosa orang mensyirikkan sesuatu dengan Allah Subhanahu wa taala walaupun nabi SAW alaihi syafaat macam mana pun Allah Subhanahu wa taala takkan terima selagi mana orang itu tidak taubat daripada syiriknya. jadi mereka ni tuan-tuan puan-puan para penonton kata Allah Subhanahu Wa Taala mereka ...yang ingin syafaat Nabi SAW... ...pertama sekali sudah pastilah syarat dia... Hmm. ...jangan mati dalam keadaan syirik. Hmm. Kalau pernah melakukan syirik, jangan putus asa. Pintu taubat masih terbuka. Hmm. Bertaubatlah segera pada Allah SWT. Hmm. Kerana orang yang melakukan dosa tapi bertaubat mereka ini adalah seperti ibaratnya seperti tidak melakukan dosa. Jadi tuan-tuan pembacaan Allah sekalian, secara ringkasnya mungkin bagi menjawab banyak lagi soalan dan juga soalan-soalan yang dah datang tadi iaitu manusia yang berkumpul ke akhirat nanti yang nakkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan nakkan syafaat-syafaat yang lain. Ada kalangan mereka ni yang memang ahli tauhid. Mereka mentauhidkan Allah Subhanahu taala, tidak menduakan Allah taala, tidak mensyirikkan Allah Subhanahu taala dan mereka bertemu Allah iaitu mereka mati itu dalam keadaan tak ada dosa sama ada sebab bertaubat ataupun sebab Allah taala memberi ujian pada mereka mereka bersabar dan diampunkan dosa. Ah kerana dosa ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian sama ada melalui taubat ataupun melalui kifarah kifar, kafarah daripada Allah Subhanahu taala. Contohnya sakit. orang yang sakit itu sebenarnya Allah taala ampunkan dosa mereka sebelum mereka mati. Jadi, orang yang tauhidnya betul, tidak mensyirikkan Allah dan kemudian tak bawa dosa. Mereka ini akan masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala dan takkan kena azab. Takkan kena azab. Ha, itu syaratnya tadi. Tidak mentau, tidak mensyirikkan Allah, tidak ada dosa, mereka ini takkan kena azab, masuk syurga tetapi dengan rahmat Allah. Sesiapa saja masuk syurga walaupun hebat macam mana pun dia, wali macam mana pun dia, dia bukan masuk syurga melalui amalan dia. Masuk syurga dengan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian orang yang berdosa. Ha, tadi orang tak ada dosa, tak ada syirik. Tapi orang ni orang yang berdosa. Tetapi dia tidak mesyirkan Allah SWT. Hmm. Ha, mereka ini akan, kalau ikutkan teorinya, hmm. kalau ikutkan ha, apa, aturannya, hmm. dia akan diazab dulu. Hmm. Bersihkan dulu dosa-dosa. Hmm. Barulah akan dikeluarkan daripada neraka, hmm. masuk syurga Allah SWT. Hmm. Tetapi mereka ini, ulama' kata, sebagai ahli sunnah wal hmm. jamaah, sebagai imam Nawawi RA hmm. sebut, bahawa semua ahli sunnah wal jamaah hmm. mengatakan bahawa ha, orang yang berdosa ini di dalam masyiatillah. Maksudnya, dalam ke dalam kehendak Allah SWT. Memanglah sepatutnya dia kena azab, tetapi kalau Allah nak selamatkan dia daripada azab, Allah tak nak azab dia, Allah boleh buat begitu. Ha, tapi kita tak tahu. Janganlah kita ah kalau macam tu aku buatlah apa aku nak buat. Allah takkan pun. Ah ha, bukan. Ah ha, kita tak tahu adakah kita terpilih untuk perkara itu. Oleh kerana kita tak tahu kita kena berusaha lah. Usaha mentaati perintah Allah, meninggalkan larangan Allah SWT. meninggalkan larangan Allah Ha, di bawah masyiatillah Maka ada orang yang Allah SWT dengan masyiahnya Dengan kehendaknya Diampunkan Masukkan dalam, dalam syurga Tanpa azab Dan ada orang yang Allah SWT tak pilih dia Untuk diampunkan Dan memang dia ni nak kena azab orang sebeginilah yang paling mengharapkan syafaat nabi. Hmm. Ha iaitu masih ada satu ruang lagi. Oh, ibarat macam kita tu ada mahkamah macam-macam mahkamah oh, kan mahkamah ada mahkamah rayuan dan tu. Ha ibaratnya macam itulah gambaran yang ada dekat dunia ni. Itu nak menunjukkan di sini Allah SWT memang Maha pemurah, Maha penyayang oh. pada hamba-hamba dia. Masih ada lagi beri ruang-ruang ha, untuk diampunkan. Cuma adakah kita mengambil peluang tersebut hmm. untuk mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang diwajibkan masuk syurga dan neraka tadi, hmm. mereka akan uh, cuba untuk dapat syafaat Nabi ya. Sallallahu Alaihi Wasallam dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam syafaat tetapi penerimaan hmm. daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah akan buat keputusan hmm. sama ada layak orang ini mendapat syafaat hmm. Nabi ataupun tidak. Hmm. Di Ustaz, ada persoalan nguk Ustaz Berat berkaitan dengan yang umat Nabi Muhammad ni kalau masuk, syurga, masuk neraka pun dia akan dimasukkan ke syurga ha, tu Macam mana Ustaz yang tu Ustaz. Baik setiap mereka yang ada kalimah la ilaha illallah mm -hmm. kalau untuk umat ini Muhammadur Rasulullah pasti dan pasti satu hari nanti akan masuk surga Allah Subhanahu oh. wa taala pasti dan pasti tetapi mm -hmm. berapa lama tinggal dalam neraka kita tak tahu azab neraka ni bukan ringan-ringan mm -hmm. kan -ringan. mm -hmm. sekali celup bayangkan azab yang paling ringan azab yang paling ringan pakai terompah Allah menggelegak kepala otak. itu azab paling ringan kita yang sanggup itu, ke Itu pun untuk ah, saya Abu pun Talib ya. pun untuk abdul takus untuk abdul je dan azab yang azab yang lain lagi pedih hmm, lagi daripada tu, tu. khususnya orang munafik hmm. ha orang munafik punya azab ni iaitu munafik sudut akidah hmm. ha mereka punya azab ni innal munafiqina fi darkil asfali minannar wow. ha mereka punya azab ni lebih pedih lagi daripada azab orang hmm. orang kafir hmm. ha jadi tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Allah Subhanahu hmm. taala ha jadi, untuk mendapat syafaat ni tadi hmm. ha kita kena usahakanlah hmm. daripada dunia ini lagi hmm itu bagaimana kita mentaati perintah Allah hmm. mengamalkan sunnah Nabi sallallahu oh, alaihi wasallam Nabi Ustaz tu tapi walaupun dah masuk neraka Ustaz terkeluar yeah. balik pun dia ada riwayat mengatakan ada tanda dekat dia ah, mengatakan banduan ah. Ustaz kan ha, baik. Ustaz ah, ahli Dan, yang ah. tu dipanggil jahannami. Jahanammi ha, dalam oh. hadis tu sebut bahawa hmm. apabila dikeluarkan hmm. ha, apabila Nabi uh, Nabi dah beri syafa'at hmm. malaikat dah beri syafa'at hmm. orang mukmin dah beri syafa'at hmm. uh, Allah Subhanahu taala kata apa sekarang yang tinggal dah arhamur rahimin hmm. Allah Subhanahu taala sendiri akan mengeluarkan ada golongan tertentu untuk dikeluarkan kepada neraka, masuk syurga dan ada orang yang paling akhir sekali orang ahli Tauhid dia Tauhid pada Allah, dia tidak mensyirikkan Allah SWT, tapi dia masuk neraka dan dia adalah orang terakhir yang keluarkan daripada neraka orang terakhir yang keluarkan daripada neraka untuk masuk syurga perbualan mudahnya Allah ada lagi ke ruang aku dalam syurga ni orang semua dah masuk syurga dah Allah SWT kata apa? Untuk kau, untuk engkau, mm -mm. sepuluh kali ganda dunia. Mm. Ha, sepuluh kali ganda oh, dunia. Ini, dua, ini syurga paling kecil, tuan-tuan, Muhammad -tuan, Sepuluh kali ganda dunia. Dunia. Ha, kita kita, uh, kita punya dunia ni, mm. sepuluh kali ganda lagi. Kita kat dunia ni pun tak sempat bukan, nak travel lebih lagi. Bukan, bumi. Sepuluh. Oh. bukan oh, dunia, sepuluh kali ganda bumi. Dunia, Dunia. Lagi besar. Ha, bukan sepuluh Allah. kali ganda bumi. Sepuluh kali ganda dunia. Oh, besar. besar. Ha, so, sepuluh oh. kali ganda dunia. Apabila ha, uh, mm. dia dikatakan begitu, mm. dia kata, Ha, mungkin aku hmm. dipemain-mainkan dengan kata hmm. begitu itu kan. Ha, kemudian ha, apabila dia dicelup dalam satu sungai. Hmm. Untuk dibersihkan hitam-hitam yang diterbakar terbakar itu. Hmm. Masukkan ke syurga. Orang sambut dia. Orang kata ini jahannam. Maksudnya ahli neraka yang masuk syurga. Bukan satu ejekan. Hmm. Tetapi satu panggilan yang ke, satu kemuliaan untuk dia. Hmm. Walaupun dia ahli neraka. Tapi Allah SWT dengan kasih sayang dia keluarkan oh juga Allah dia Allah. masukkan dia dalam syurga. Seronok Ustaz sembang buat ha. neraka dengan syurga ya. ni tapi itu kita itu kena lagi buat tajuk, lain. tajuk lain. <laughs> Jadi Ustaz kita nak balik pada soalan pada WhatsApp kita Ustaz ya. insyaallah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Salam. Bagaimanakah kita mengharapkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika sunnah nabi dan hukum halal haram sesuatu benda tu tak dititik beratkan oleh seseorang itu? Adakah menentang uh, menentang perkara berkaitan dengan khitan bayi perempuan dan lelaki? ketika berusia tujuh hari juga tak mendapat syafaatnya Rasulullah. Bukankah itu juga termasuk dalam sunnah Nabi? Dan bagaimana pula hukumnya jika seseorang itu tidak mempedulikan tentang makan di restoran yang menjual arak di mana terdapat syubhah di situ? Adakah orang macam ni dapat syafaat di Rasulullah SAW? Hamba Allah, sabah. Terima kasih Ustaz. Jadi Ustaz, dia berkaitan dengan orang yang mempertikaikan. Soalan pertama itu berkaitan orang yang mempertikaikan uh, sunnah Nabi. Mm -hmm. Yang keduanya, orang yang tak menjaga-jaga dalam pemakanan. Adakah orang macam ni pun <coughs> tak dapat ataupun payah nak dapat syafaat? Baik dia, Ustaz. mudahnya orang yang langgar perintah Allah... Mm -hmm orang yang uh, tidak mentaati perintah Allah, mm. orang yang langgar larangan Allah. Mm. Uh, adakah mereka ini layak mendapat syafaat Nabi? Mm. Mm. Uh, itu tadi contoh aja dibawa kan. Mm. Uh, boleh katakan sebagai contoh aja. Mm. Itu tolak khitan, mm. uh, makan makanan yang itu mm. ada sebagai contoh. Tetapi dia punya asasnya Asas ialah mm. orang yang tidak mentaati mm. perintah Allah, mm. meninggalkan benda-benda yang wajib, tak mm. solat dan sebagainya. Mm. Dan juga orang yang melanggar larangan Allah. Orang begini layakkah Ha, menerima syafaat Nabi SAW. Alaihi Wasallam. Ini syafaat Nabi ini memang untuk orang berdosa. Hmm. Ha, tapi ranking itu saya kita sebut ranking, hmm, ranking dapat nombor ni. tu, hmm. dapat nombor dapat syafaat Nabi itu hmm. sudah pastilah orang yang makin banyak, banyak mentaati perintah Allah, ya. mengamalkan sunnah Nabi mereka yang paling layak untuk dapat uh, sunnah dapat dapat syafaat Nabi hmm. mereka yang ahli dosa yang sebegitu memang hmm. orang sebegitulah. Yang Nabi SAW akan bantu tetapi oh. bukan bermaksud tanpa bosan kita dah tahu kat akhirat nanti Nabi akan tolong kita akan syafaat kita hmm. menyebabkan kita kat sini orang kata Ibarat yang goyang kaki hmm. lah. buat relakslah ha, buat relaks yang nanti hmm. Nabi tolong ha hmm. kerana kita kena faham kat sana bukan bukan mesti lagi kita ni diizinkan Allah memanglah Nabi akan tolong kita hmm. Nabi akan tolong kita hmm. tetapi adakah Allah akan izinkan hmm. akan pilih akan luluskan hmm. uh, uh, rekomendasi uh, uh, Nabi itu uh, lah. rekomendasi uh, lah. Nabi tu Hmm. Ha, kita tak tahu hmm. ha, Jadi oleh kerana itu Kita sendiri juga Kena usaha Untuk hmm. selamatkan diri kita Betul, Kita usahakan Supaya kita tergolong Yang pertama tadi hmm. Masuk syurga Allah SWT Tanpa, tanpa hisab Dan tanpa azab InsyaAllah Ustaz Jadi Ustaz Mudah-mudahan menjawablah Persoalan Insya pada saudara kita Hamba Allah kita bersabah tadi itu InsyaAllah Jadi tuan-tuan dan perempuan Banyak lagi persoalan Yang kita akan rungkaikan Tapi kita berhenti berehat sebentar Nak minum kopi dulu kat belakang InsyaAllah bertemu semula Sebentar lagi dan Jangan rancangan tanya Ustaz Biar tahu Jangan, jangan keliru, keliru. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, pejam celik sedar tak sedar sudah sejam kita bersiar langsung pada pagi ini dalam rancangan Tanya Lu Ustaz TV9. InsyaAllah, mudah-mudahan sejam yang berlalu ini telah banyak input-input input yang kita dapat gunakan, kita dah jadikan sebagai bekalan untuk hari-hari mendatang insyaAllah. Jadi sekali lagi saya nak wawarkan kepada sidang penonton sekalian yang ingin mengajukan soalan kepada kami di rancangan Tanya Lu Ustaz pada pagi ini, boleh untuk menghubungi kami secara terus di talian 03 5569 0349 ataupun tuan-tuan dan puan-puan boleh untuk mengajukan soalan melalui aplikasi WhatsApp kami di talian 011 1692 3296 ataupun boleh bertanyakan soalan melalui laman media sosial rasmi kami di Tanyalah Ustaz TV9 main page. InsyaAllah. Jadi Ustaz, kita nak balik pada soalan seterusnya Ustaz. Boleh. Daripada aplikasi WhatsApp kita insyaAllah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. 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 Jelas setiap kita inginkan syafaat baginda Rasulullah SAW. Namun akhlak kita sesama kita di waktu ini terlalu berbeza dengan akhlak yang diajarkan diajarkan baginda. Layakkah kita jengka 1. Oh, itu nama samaran dekat jengka satu tu. Ustaz, jadi soalan ni berkaitan ustaz, adakah kita ni tak ikut akhlak nabi? Adakah kita layak untuk menerima mendapatkan syafaat nabi? Silakan ustaz. Baik, tuan-tuan, puan-puan, para penonton Allah sekalian. Tujuan nabi sallallahu alaihi wasallam dihantar hanya senya untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Inna ma li utammima makarimal akhlaqa. Hanya senyap aku ni diutus untuk menyempurnakan akhlak-akhlak yang mulia. Ini tujuan Nabi SAW diutus. Iaitu untuk untuk membawa umat ini kepada akhlak yang mulia. Akhlak dalam akidah, akhlak dalam mengikut sunnah Nabi, akhlak dalam ibadat, akhlak dalam muamalat, akhlak dalam muasyarat, akhlak dalam setiap aspek dalam jenayat dan sebagainya, semuanya adalah akhlak-akhlak yang perlu disempurnakan. Jadi sekiranya hidup kita tanpa akhlak, ini adalah kehidupan yang tidak dikehendaki oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ibaratnya macam kita buat Nabi sedih Ibaratnya kita kita hidup ni menyedihkan Nabi saja. Kalau jadi anak atau anak yang ibarat anak durhaka lah. Ibaratnya macam itu. Tetapi walau bagaimanapun tuan-tuan dan puan-puan Allah SWT sekalian seperti yang kita sebut berulang-ulang kali syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi memang akan bantu umat dia. Okay. Nabi akan bantu umat dia. Tetapi adakah kita diizinkan oleh Allah SWT akan ataupun diterima oleh Allah SWT untuk layak menerima syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana itu kita sendiri patut kena usaha dahulu. Itu asas ya eh, dalam dalam uh, menghadapi uh, isu ini. Yaitu kita perlu sendiri usaha dahulu melayakkan diri kita supaya mendapat kita layak mendapat syafaat Nabi. Seperti mana kita sebut awal tadi, iaitu syarat untuk mendapat syafaat ini, yang pertama sekali ialah Allah Subhanahu Wa Taala izinkan kepada pemberi syafaat. Sudah pastilah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam diberi izin untuk memberi syafaat. Dan yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala meredai orang yang memberi syafaat. Nabi pun memang orang yang diredai oleh Allah Subhanahu untuk memberi syafaat. Tetapi yang kita ini, orang yang nak menerima syafaat ini, Adakah diredai oleh Allah ataupun diizinkan oleh Allah SWT. Untuk dapat kemungkinan, peluang untuk kita ni diluluskan syafaat untuk kita. Kita kena juga mencari kerana Allah SWT. Akhlak yang tidak baik itu tadi adalah menyebabkan Allah SWT murka kepada kita. Mungkin dengan sebab akhlak itu, syafaat tak akan diluluskan. Itu bukan urusan kita lah oh, nak sekejap. jawab di sini. Itu urusan kat sana nanti. Kita sendiri kena usahakan. Ha, supaya kita ni ada peluang untuk mendapat syafaat Nabi sallallahu so, alaihi wasallam. Kerana ada beberapa perkara yang Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam sabdukan di uh, dalam hadis-hadisnya bukan laisa minna laisa minna bukan di kalangan mm -hmm. kami. Sebahagian pendapat ulama mengatakan apa maksud laisa minna ni mm -hmm. iaitu bukan dari kalangan kami ni mm -hmm. ialah kat akhirat nanti Nabi sallallahu alaihi wasallam tak nak beri syafaat ataupun syafaat tak diterima mm -hmm. untuk mereka. Ha, syafaat khusus kepada Nabi itu tak dapat. Mm -hmm. Laisa minna bukan dari kalangan kami. Mm -hmm. Bukan dari kalangan umat bukan di kalangan orang yang akan syafaat nabi ini di antara beberapa pendapat tentang hadis laisa minna bukan di kalangan kami ini salah satu daripada hadis-hadis yang tentang laisa minna ini. iaitu tentang akhlak iaitu orang yang tidak memuliakan alim ulama orang tidak laisa minna malam yarham sagirana bukan di kalangan kami orang tidak kasih sayang kepada anak-anak iaitu dia buli contoh kes buli contohnya kan dan juga kes tidak menghormati orang tua khususnya ibu bapa itu juga tidak menghormati alim ulama hmm. dengan mudah-mudahnya dia melekeh-lekehkan para ulama hmm. uh, maka mereka ini termasuk orang yang tidak berakhlak hmm. uh, dan nabi sallallahu alaihi wasallam kata mereka ini bukan dari kalangan kami hmm. jadi oleh kerana itu tuan-tuan puan-puan sekalian kita kena jagalah hmm. dari sudut akhlak juga hmm. adalah uh, satu usaha kita untuk kita mendapat syafaat nabi sallallahu alaihi wasallam dan tuan-tuan puan-puan rahimahullah sekalian uh, uh, mungkin kita boleh uh, hmm. uh, sentuh uh, satu tajuk iaitu berkaitan dengan syafaat Nabi SAW ni kadang-kadang dia berkaitan dengan amalan-amalan tertentu yang Nabi SAW dah janjikan. Ini mungkin kita boleh jadikan ini sebagai amalan apakah yang yang menyebabkan kita akan dapat syafaat Nabi SAW. Ada beberapa amalan ada beberapa amalan yang mana Uh, hadis sebut sesiapa uh -huh. yang melakukan perkara itu dia akan syaf syafaat aku tadi kita dah sebut tentang doa uh, lepas uh, lepas uh, azan. azan begitu juga uh, ada hadis menyebut tentang sesiapa yang sabar uh, dengan uh, dengan lawat Madinah iaitu uh -huh. dengan ujian-ujian yang ada di Madinah uh, orang yang pergi Madinah kadang-kadang dia teruji uh -huh. dengan sakit dan sebagainya orang-orang uh -huh. yang uh, duduk di Madinah kadang-kadang dia tak tahan dengan panas dan sebagainya uh -huh. mereka yang sabar uh, dengan ujian-ujian di Madinah mereka ini akan mendapat syafaat Nabi SAW dalam riwayat yang lain, dalam hadis yang lain Nabi SAW kata siapa yang mati di Madinah akan dapat syafaat aku, maka berusahalah siapa yang boleh, usaha mati di Madinah Bukan hmm. maksudnya, kalau mampu selalu pergi, hmm. sampai tahap orang kata kalau boleh, mati kat sana hmm. begitu juga dalam hadis yang lain, menyebut tentang orang yang mendapat syafaat Nabi SAW ini so, ialah orang yang uh, mendidik saudara perempuannya ataupun anak perempuannya dengan didikan yang betul. Ada hadis khas tentang mereka yang ada anak perempuan, yang ada adik-beradik -adik perempuan, yang mana mereka mendidik anak-anak perempuan ini ataupun saudara perempuan mereka ini dengan didikan yang betul, bantu mereka sedut makan, beli makan. Ada anak perempuan, beli makan. beli pakaian yang cukup, pakaian yang menutup aurat, tempat tinggal yang bagus, pelajaran yang bagus orang yang menjaga anak-anak perempuan mereka dengan bagus di sudut dunia dan juga sudut agama hmm. akan mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, dan bukan uh, dalam hadis yang lain sebut sesiapa yang sabar dengan didikan pada hmm. anak perempuan. Ha, kerana perempuan ni mungkin kadang-kadang dia ada banyak perkara yang perlu dijaga. Hmm. Segi auratnya, hmm. ha, segi tingkah lakunya, mungkin dari segi kita nak carikan jodoh untuk dia dan sebagainya, hmm. jodoh yang baik. Hmm. Semua itu siapa yang boleh jaga perkara-perkara begitu, hmm. Allah SWT akan menjanjikan Nabi akan mendapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi banyak lagi ustaz ubah banyak, ubat banyak, ubat banyak untuk kita dapat syafaat. Hmm. Jadi ustaz kita nak menerima panggilan daripada penonton kita di rumah. Boleh ustaz? Boleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Siapa ni talian? Ya nak uh, Nama saya Nur Adrian. Nur Adrian ya, silakan. Waalaikumsalam uh, Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullah. Ustaz saya nak tanya pasal konsep taubat ni ya. Eh. Hmm. Silakan. Okey, okey, ni saya saya tanya secara umum lah. Mm. Untuk so, pasal saya tengok sekarang ni orang ramai berlumba-lumba nak jadi pemimpin. Mm. Okey, bagi bagi seorang pemimpin, kalau dia let's say dia ni uh, secara umum eh bukan pemimpin di Malaysia, satu mm. dunia lah. Yeah, yeah. Kalau dia menipu rakyat, mm. dia menipu rakyat, lepas tu dia sangka yang dia dia boleh lepas tangan so dia dia pergi dia bertobat dia dia pergi ke Mekah dia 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 dia, bertobat pada Allah Hmm. Okey dengan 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 sangkaan dia dia boleh apa ni dia boleh uh, dia boleh terampun and then dia boleh masuk syurga. So hmm. pada saya kalau macam tu tak berapa tak tak berapa adil lah kalau let's say kalau dia dah menipu rakyat and then tiba-tiba hmm. dia bertaubat and then dia masuk syurga. Hmm. Pada saya rasa rasa saya tak berapa adil lah tapi saya yakin Islam tu bukan macam tu lah. Cuma hmm. saya tak tak apa tak tahu lagi jadi so, saya yakin Islam is not like that dia tak macam tu so boleh hmm. ustaz beri penerangan okay. macam mana daripada okay, terima daripada dia terima kasih daripada, yeah, terima pandangan terima pandangan tuan Adrian. Yeah. okey terima kasih kita dia jawab insya-Allah. Okey. Ustaz dia berkaitan dengan pemimpin-pemimpin ni sebenarnya umum ramai ha, Ustaz. Okay. Mungkin boleh jadi pemimpin keluarga, okay. boleh jadi juga okay, penghulu kampung, ya, mungkin juga kadang-kadang boleh jadi pemimpin macam-macam. Berkaitan macam, macam kaitan dengan uh, taubat ah, ah, lah. Ah uh, taubat Ustaz. ada juga kaitan sebenarnya oh, taubat dengan syafaat ni kan. Ha, uh, ah, kerana kita dah sebut tadi mereka uh -huh. yang mati uh -huh. dalam keadaan tak ada dosa sebab bertaubat. Okey maka insyaAllah dia masuk syurga mm -hmm. tanpa syafaat pun insyaAllah dia boleh masuk syurga mm -hmm. iaitu dengan usaha diri dia sendiri jadi mm kerana -hmm. ha, itu datang soalan itu mungkin mm -hmm. ha, mungkin empat macam lari tajuk kan <laughs> taubat dan syafaat tapi ada kaitan <laughs> sebenarnya <laughs> baik kita sentuh di sini tentang taubat eh. ha, kaitan dengan taubat ini sebenarnya syarat untuk sah taubat mm -hmm. iaitu menyebabkan dia tak bawa dosa ni ke akhirat mm -hmm. ha, sekiranya dosa hamba dengan khalik makhluk dengan khalik iaitu ha. dosa hamba pada ya Allah mm -hmm. dosa hamba pada Tuhan dia Maka syarat taubat ulama' dah ringkaskan seperti Imam Nawawi sebut, hmm. ada, tiga. Dia tiga. Ha, ada tiga syarat sah taubat ni. Itu yang pertama, dia menyesal. Hmm. Ha, dia menyesal lah. Contohnya dosa dengan Allah SWT, dosa dia dengan Allah. Ha, bukan yang berkaitan dengan makhluk, eh. dosa dengan Allah dulu, kita hmm. bincangkan dosa dengan Allah dulu. Hmm. Dia menyesal atas apa yang dia telah lakukan. Dan dia melafazkan taubat. Kalau dalam mazhab syafi'i, hmm. ha, dalam banyak-banyak dosa, kita lafazkan satu taubat, dah cukup memadai. Ha, kalau mazhab lain, ada ha, mengatakan hmm. kena sebut satu-satu dosa-dosa -satu hmm. itu. -dosa hmm. ha, tapi memadai kita sebut, ya Allah aku taubat atas dosa-dosa aku. Ha, dan kita bayangkanlah, kita lah atas dosa-dosa kita. Hmm. Iaitu kita menyesal, kita lafazkan taubat, dan kita jangan ulangi lagi perkara itu. Hmm. Kalau dia, dia ulang lagi, lah taubat tadi, dia kena buat lagi semula. Menyesal, lafazkan taubat, dan juga dia tak ulang. Ini sekiranya dosa kita dengan Allah. Tetapi sekiranya dosa kita dengan makhluk, jangan cerita pemimpin. Siapa-siapa saja sama aje syarat dia. Sama aje syarat dia. Iaitu tiga syarat yang pertama pertamanya tadi dan ditambah satu lagi dia kena pulangkan hak-hak yang dia dah ambil daripada makhluk tu kepada makhluk. Contoh dia mengumpat. Contohnya dia mengumpat. Hak tu dia dah ambil, hak orang tu dia ambil. Yaitu Uh, kemuliaan orang tu dia dah cemarkan uh -huh. dia kena pulangkan iaitu dia kena minta maaf dengan orang tu. Oh uh, minta maaf. Ha, tak, mesti sebut, uh, tak mesti dia sebut tak mesti dia sebut aku dah umpat kau macam tu macam uh -huh. ni. Tak perlu dia sebut. Mungkin uh -huh. kalau sebut tu akan menambahkan lagi masalah. Uh -huh. Jumpa uh -huh. Dan Lokman. Uh -huh. uh, saya ada masalah ada okay. sebelum ni saya ada buat minta lah. Cukup macam tu dia dah maafkan, selesai. Ah uh -huh. uh, iaitu dia kena pulangkan hak. Uh -huh. Begitu juga sekiranya dia ambil harta. Uh -huh. uh, lah, soalan tadi pun sebut pemimpin tak mm. kira ni umum syaratnya semua umum. Sama. sama sama, sama ha. jangan jim. kita mm. rakyat pun sama juga mm. ha Hatas sama kita adik beradik ke sama kita uh, keluarga ke suami isteri mm. ke sama syarat dia mm. itu kena pulangkan hak mm. ha kalau dulu dia pernah curi durian contohnya mm. harga durian sekarang ni sekilo ada 120 contohnya kan mm. ha dia dah makan dia dah jual ke apa mm. ke Lepas itu dia bertobat. bertaubat ha. macam mana nak buat ha dia kena jumpa orang tu mm. sama ada minta halal mm. ataupun nak pulangkan durian dah tak boleh dah dah hmm. masuk perut dah kan Kedisai. ha jadi kena pulangkan duit atau sebagainya nak ha, jadi yang sifat yang, uh, uh, syarat yang keempat hmm. tu ialah mengembalikan oh, semula hak dia oh. ha jadi katakanlah tadi sentuh tentang uh, uh, apa hmm. ni yang telah ambil masyarakat kan hmm. rakyat dan sebagainya hmm. ha, kena usahalah untuk pulangkan dengan cara hmm. macam mana barulah diterima taubat barulah ...dosanya itu tak dibawa ke akhirat. Akhirat. InsyaAllah, Ustaz. Mudah-mudahan menjawablah... ...persoalan daripada Allah, saudara kita mudah sebelum tadi. Jadi, jangan kemana-mana. Kita nak berhenti banyak sebentar. Macam biasa, Ustaz. Mungkin last kita berperhat. Jadi, yang kemana-mana. Sedang menonton sekalian. Teruskan bersama kami rancangan Jangan Tanya ustaz. Biar tahu, jangan, jangan keliru. keliru. Terima kasih kepada sidang penonton setiap rancangan Tanya Lung Ustaz. Sudah tak sedar kita sudah pun berada di blok yang terakhir pada pagi ini. Mudah-mudahan ada soalan-soalan yang, yang tak terjawab tu insya-Allah mungkin di dalam slot slot yang lain akan datang kita ada lagi tajuk yang sama boleh untuk mengajukan soalan selepas ini. Jadi ustaz, kita mungkin nak meraikan lagi soalan-soalan kita insya-Allah daripada aplikasi WhatsApp kita ustaz. Assalamualaikum ustaz dan dai. Saya Irwan dari Brunei Darussalam. Ah oh, ni jauh sikit. Oh, lagi jauh. Overseas. <laughs> Okey, adakah sama azan dari radio itu sama juga dengan azan dari masjid tentang menjawab azan dan mendapat syafaat juga. Masuk kat sini ustaz, adakah sama kalau kita fadilat hmm. itu kita jawab azan Baik. daripada radio tu Sila ustaz. Baik, tuan-tuan dan -tuan, puan-puan hmm. uh, para penonton dan Allah Subhanahuwataala sekalian. Uh, jawab azan ni diumum. umum. Hmm. Uh, azan umum sama ada azan itu kita dengar daripada corong uh, masjid, hmm. surau ataupun daripada radio. Hmm. Tapi katakanlah kita tengah kita tengah dengar radio, dengar azan di radio, dengar azan di masjid. Kita perlu jawab yang lebih mana, yang lebih utama. Kita jawab yang langsung, seran langsung. Langsunglah. Itu yang lebih utama kita jawab. Kerana radio ni biasanya rakaman kan? Jadi kita jawab yang masjid yang terdekat dengan kita. Ataupun kalau kita dalam kereta contohnya, dalam kereta kita pasang radio, iKIM ke apa apalah radio kita pasang, ada azan kemudian kita dalam laluan kita tu ada masjid yang kita juga dengar azan. Uh -huh. yang tu pula kita nak jawab yang mana? Uh -huh. Kita jawab yang radio. Kenapa? Uh -huh. Kenapa? Kerana yang dalam radio ni insya-Allah kita dengar daripada awal sampai habis. Oh. Sedangkan yang masjid yang kita lalu tadi tu uh -huh. mungkin kita dengar hanya solah lepas tu oh. kita dah pergi dah tak dengar dah. Uh -huh. Jadi nanti kita pun jawab jawapan kita pada azan tu terputus. Putus. Uh -huh. jadi kita jawab yang lebih sempurna iaitu dengar, dengan di radio. Yang uh -huh. fadilatnya sama. Uh -huh. fadilatnya sama itu kita diawak azan, kita selawat pada nabi, kita Baca berdoa dapat fadilat yang seperti, seperti yang kita dah bincangkan tadi. Insya-Allah. Wallahu alam. Jadi, jadi mudah-mudahan menjawab persoalan daripada saudara kita pada Brunei Darussalam, insya-Allah sebenarnya semalam adalah hari uh, pertabalan ataupun uh, jubli emas pertabalan hmm. Sultan Brunei. Oh. Alhamdulillah. Uh, moga daulat lah. guru di sana insyaallah. Ya, Jadi ustaz, kita nak teruskan soalan terakhir kita mungkin pada pagi ni. Mungkin <laughs> mungkin lepas ni ada soalan lagi tu masuk <laughs> mungkin tu. Jadi usian uh, soalan daripada Facebook kita insyaallah daripada Osman Dol. Assalamualaikum ustaz dan dai. Na Saya nak tanya sikit. <coughs> ada orang yang malas sembahyang, tidak bersedekah, tapi dia rajin berselawat berpeluang ke orang macam ini mendapat syafaat Rasulullah. Terima kasih. Biar tahu jangan keliru ustaz. Hmm. Dia kayanya dia tanya soalan orang ni dia tak buat amalan ni selawat hmm. ya tadi ada hmm. orang macam ni dia dapat syafaat sila. ustaz? Baik, ini kembali pada uh, perbincangan yang kita dah sebut hmm. sebelum ni iaitu langgar perintah Allah. Hmm. Uh, tak solat. Hmm. Uh, itu dia tak mentaati perintah Allah hmm. ataupun melakukan dosa. Uh, selagi mana hmm. tidak mensyirikkan Allah. Selagi mana dia tidak kufur, selagi mana dia tak mensyirikan Allah, peluang untuk hmm. dapat syafaat ada, peluang, peluang. eh. Peluang. Bukannya confirm. mungkin confirm. Oh. Peluang tu ada, ruang tu mungkin ada. Hmm. Masih ada. Hmm. Allah luluskan tak luluskan, tak pasti. Hmm. Ha, tapi peluang untuk dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam masih ada. Sama ada dia hmm. banyak selawat ke, dia tak banyak selawat ke, hmm. tapi as, uh, sebenarnya yang masalahnya tadi dia telah meninggalkan yang wajib. Yang wajib. Hmm. Ha, meninggalkan solat. Dia adalah orang yang layak menerima azab. Jangan cerita layak menerima syafaat saja. Dia juga layak menerima azab. Dan mungkin ada peluang menerima syafaat. Tapi yang asasnya, kalau ikutkan dia punya dia punya syarat, dia punya perjalanan yang patut dilalui, ialah dia mesti kena azab dulu. Oh, azab. Kena azab. Dah kena azab tu barulah dapat syafaat untuk dikeluarkan dari neraka. Ataupun mungkin kalau selamat sebelum masuk neraka, tapi tuan-tuan perempuan sekalian, walaupun belum masuk neraka. Mm. Walaupun belum masuk neraka. Dapat syafaat ni tapi belum mm. masuk neraka. Tetapi sebelum masuk neraka tu, dia pun sebenarnya dah kena azab dah. Eh kena azab dah. Bila? Dalam kubur. Oh. Ha, Masa dalam kubur mm. tu nanti. Ni dalam kubur ni tuan-tuan perempuan sekalian, bila kita mati saja, mm. kita mati saja masuk alam yang lepas mati tu, mm. itu sebenarnya dah bermula alam akhirat. Oh. Ha, bermula dalam alam barzakh tu dah, masuk dah. adalah oh. pintu masuk ke akhirat oh. seperti mana kita masuk pintu dunia ini melalui perut hmm. ibu kita melalui dengan uh, hamil rahim. kita <laughs> dalam rahim ibu hmm. kita itu jalan antara kita masuk uh, daripada hmm. alam roh masuk ke alam dunia begitulah daripada kita alam dunia nak masuk ke alam akhirat tu hmm. melalui barzakh hmm. barzakh ni dah bermulanya akhirat hmm. ha, di situ dah kena azab Ha, jadi, janganlah kita anggap oh dapat syafaat, dapat syafaat, dapat syafaat kita pun goyang kaki tak buat ibadat dan sebagainya hmm. ke akhirat nanti selamat. Hmm. Itu pada mahsyar. Syafaat hmm. Nabi itu kat pada mahsyar nanti. Hmm. Sebelum tu lambat lagi Ha dia. sebelum <laughs> tu yang kubur bercerita. Hmm. Ha jadi hmm. janganlah kita orang kata salah gunalah. Hmm. Ha peluang yang ada ni menyebabkan kita abaikan ketaatan pada Allah konon-konon dapat syafaat hmm. tapi sebelum tu dalam kubur pun dah ada mm -hmm. satu masa yang panjang mm -hmm. untuk seseorang itu menerima azam Allah SWT taala mm -hmm. wallahu alim bisawab. Ni ustaz. Mudah-mudahan itulah ustaz noh bila mana mm -hmm. kata perjalanan sebenarnya duduk dalam alam kubur, kubur tu pun nak sampai ke tempoh kepada mahsyar tu mm -hmm. bukannya satu tempoh Bukan yang pendek tu. Allahuakbar. Jadi ustaz kita pun sudah berada di penghujung rancangan. Mm -hmm. Mungkin ustaz sedikit kesimpulan daripada perbincangan kita Secara menyuruh pada hari ini dan insyaAllah ustaz rungkaikan ataupun akhirkan dengan sikit bacaan oh, InsyaAllah Silakan ustaz. ustaz. Itu tuan-tuan perempuan para penonton yang Allah Subhanahu wa taala sekalian. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita untuk kita taat pada perintah Allah. Maka kita taatlah pada perintah Allah Subhanahu wa taala dan Allah melarang kita daripada melanggar perintahnya. Maka melanggar Allah Subhanahu wa taala memerintah kita supaya taat pada perintah Allah dan minta kepada kita supaya meninggalkan larangannya. Maka kita taatlah perintah Allah, tinggalkanlah larangan Allah Subhanahu wa taala mengikut sunah-sunah Nabi SAW kita usahakan supaya kita masuk syurga Allah SWT tanpa hisap dan tanpa azab ha, tanpa hisap dan tanpa azab dan di sini kita nak sentuh sedikit sifat-sifat uh -huh. uh -huh. supaya kita masuk syurga tanpa hisap dan tanpa azab uh -huh. kerana tuan-tuan perempuan sekarang syafaat kalau kita dapat syafaat seperti yang kita sebut tadi pada uh -huh. mahsyar sebelum tu kita tak tahu apa cerita kita uh -huh. dan sebenarnya takut tu pun sendiri dah satu azab ha, katakanlah kita selamat pada mahsyar nanti dengan syafaat Nabi tapi perasaan takut tu pun, takut apa yang terjadi selepas ni. Aku nampak dapat syafaat ke tak dapat syafaat. Itu pun adalah dah satu azab dah. Jadi supaya kita selamat, memang kita tak takut, memang kita sentosa lah, aman sentosa daripada kubur lagi, maka taatlah segala perintah Allah, tinggalkanlah segala dengan Allah, ikutlah sunnah-sunnah Nabi SAW, Sama -sama. dan usahakan supaya kita terjadi dalam golongan ...yang 4.9 bilion tadi mm -hmm. masuk syurga tanpa hisab, hisab. dan tanpa azab. Allah. Nabi SAW beritahu mereka ini mempunyai empat sifat. Mm -hmm. Humul ladin la yastarkun. Mm -hmm. Ini sifat yang pertama. Mm -hmm. Mereka tidak meminta-minta untuk jampi serapah. Oh. Ha, iaitu tidak jumpa orang-orang yang menjampi dengan cara-cara yang salah. Ini ada pelbagai, ada pelbagai tafsiran lah. dengan masa yang singkat ini kita ringkaskan. Mm -hmm. Iaitu mereka tidak merawat diri mereka... Dengan jampi-jampi yang salah oh. Bermakna di sana ada jampi-jampi yang betul Ruqiyah syariah dan sebagainya Menggunakan Al-Quran, hadis-hadis Nabi SAW dan Nabi SAW sendiri pun pernah meminta Supaya para sahabat, ruqiyah sahabat orang yang lain Ini sifat yang pertama untuk kita dapat masuk syurga Tanpa hisat, tanpa azab Iaitu tidak me, tidak meminta, jumpa, meminta minta jampi serapah, serapah serap. yang, yang salah Dan yang kedua Mereka yang mana tidak menilik nasib tak munir. Ah ha, la yaktaun. Uh, mereka humul ladina tarkun wala yakta wala Yang kedua, hmm. mereka tidak menggunakan uh, perubatan yang haram. Uh, salah satu perubatan yang haram di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah menggunakan besi panas untuk matikan saraf. Allah. Ah uh, dia guna besi panas. Sampai sekarang hmm. masih ada lagi sebahagian negara seperti negara Sudan hmm. masih melaksanakan uh, rawatan ini guna hmm. besi panas Dia letak contohnya demam dan hmm. sebagainya. Dia letak di satu uh, poin-poin yang tertentu hmm. untuk rawat. Uh. Hmm. Uh, orang yang melakukan sebegini dah terkeluar daripada sifat dia tadi oh. iaitu melakukan rawatan dengan cara yang haram. Hmm. Dan yang ketiga hum, uh, la yak uh, humul ladina yasraqun wala yaktawun, wala yatatayyarun hmm. iaitu mereka tidak menilik nasib eh. Yang ketiga hmm. tidak menilik nasib. Uh, kadang-kadang macam-macam caralah telik hmm. nasib uh, dengan uh, mungkin dengan cara-cara sekarang Kan cara yang... zodiac. Uh, ya, semua hmm. tu saya tak uh, tahu hmm. apa bagi masalah hmm. uh, uh, hmm. cara-cara yang syirik kufur khurafat dan sebagainya yang dimodenkan tidak menilik nasib dan yang keempat yang keempat wa ila rabbikum tawakkalun mereka bertawakal kepada Allah SWT maka insyaallah kalau kita punya sifat ni bukan kita mengharap syafaat sama seperti kita pun boleh jadi yang pemberi syafaat itu yang kita nak usahakan tuan-tuan dan puan-puan sekalian bukan kita mengharap syafaat tapi kita memang nak syafaat Nabi tapi kita pun mampu memberi syafaat kerana ada orang tertentu yang mana mereka ini boleh memberi syafaat pada orang yang lain. Wallahu a'lam bisawab. Mudah-mudahan Allah SWT memberi kefahaman kepada kita bagaimana untuk kita menjadi hamba yang soleh, hamba yang beriman kepada Allah dan mudah-mudahan kita dikurniakan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala wa imanan kamila wa yaqinan sariqan wa rizqan wasi'an halalan mubarakan fihi Allah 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 Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah marzukna syafa'at Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah marzukna syafa'at Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbil alamin. Mudah-mudahan dengan pertemuan kita selama dua hari ini merungkaikan sejuta persoalan yang pernah bermain fikiran kita. Mudah-mudahan juga dapat dimanfaatkan dan diamalkan dalam kehidupan sehari kita. InsyaAllah. Allah. Jazakallah khairan kasih sekali Kalim Ustaz di atas perkongsian ilmu pada hari ini. Jadi kalam hikmah untuk hari ini, Rasulullah penghulu Ambiya syafaat baginda kita pinta. Wahai ummah, ayuh bersama kita hidupkan sunnah tercinta. Wabila taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sentiasa mengharap keredaan Allah kuat usaha jujur dan amanah sentiasa mengharap keredaan